welcome back to my channel Fatazi. So, hari ni macam biasa saya nak buat satu charity bagi burger pada semua orang. Semalam saya dah post dah dekat saya punya social media. Saya nak buat burger percuma dekat depan 7E section 2. Daripada pukul 6 sampailah habis. Ada certain amount yang saya letak. Kalau habis, habislah. So, sekarang kita dah masuk kereta. Kita nak pergi ke tempat burger yang saya nak bagi free tu. Kita nak tolong apa-apa patut. Tak adalah bagi semata-mata kan duit tu kan. Betul. Kita tolong, kita nak tengok suasana dia macam mana. Jom, let's go. Kita pergi sekarang. Don't go outside tonight. Mama, I love you. Just let me live my life. When I'm by myself, I get scared. Let me cry. You said you trust. So, kita dah sampai ke tempat awal burger kita untuk bagi burger free. Tapi bukan burger free je saya nak bagi. Saya nak bagi baju sekali pada siapa yang boleh bermain lato ni. Saya baru balik dari Jakarta. So, saya beli lato ni. So, siapa yang boleh main lato ni macam ni. Kejap, dia buat. Siapa yang boleh main macam ni, saya akan bagi diorang baju free. Alright, let's go. So, kita dah jumpa seorang dah. Dia dah pegang lah lato yang saya bagi tadi sebelum dia practice dulu. Kau dah boleh buat ke tak? Kau boleh buat ke tak? Tak. Dia boleh tadi. Kau, so aku bagi cili dulu. Kau power je buat dulu. Sampai kau dapat burger. Kau dah dapat burger, kira masa kau dah dapat. Okay? Kita tunggulah kalau dapat burger. Kalau dapat burger pula. The burger memang dah tentu dapat. Kalau dapat buat lato ni, baju. Hak milik kau. Okay? Okay. Practice dulu. Lagi 2 jari kan? Kat belah ni kan. Lepas tu goncang-goncang sampai dia terketuk. Bila dia dapat dah terketuk, barulah kita buat macam tu lah. Tapi susah lah. Okay. Mulut jangan kemam. Mulut jangan nak Terkemam. Mulut dah yang kemam. This time I think I made it out. It's hard to think with all this noise around. I'm cutting corners just to make it big. Promise mama really do the shit. Buy my pops a bigger crib, somewhere I can sleep in. Mana? Dia dapat ke tak untuk dapatkan baju daripada Next Step Gang? Nervous. Rasa macam bergegar ni. Terima tak terima? Dah. Pakai mic. Kita tanya dulu, terima tak terima kalau macam tu? Terima. Kau? Terima. Ini kawan kau. Tanya orang sebelah. Terima tak terima? Terima. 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 Ya, boleh. Rezeki kau lah. Okey, baik. Cuba tengah pakai L. Bukan tengah pakai, sarung sekarang. Sarung. Baju Next Step, bye. Kita ada lagi size L. Itu L habis. 2SL, 3SL, M. Ketiga lagi helai. Kita akan satu lagi. Orang... Okey, M. Paling kecil M. Okay, aku rasa nice. Besar kot. Saya kau. Cuba bersarung. Baik masa konten. Baik. Mama masa konten. Bukan ini aku klepek tau. Ini buka baju. Bukan klepek eh. Jangan gelang kabut. Dah menang. Benda kau dah menang. Kau jangan. Okey. Pakai. Baiklah, siap. Sabar, jangan baik sangat. Besar. Dah sampai dah. Jam. Besar. Tak apa. Nak juga? Nak juga. Bagi orang lain lah. Tak ada. Besar. Siap. Dah macam pakai baju bapak kau dah ni. Besar. Biar. Okey, sebab dia berhak untuk dapat, dia akan pakai lagi 10 tahun. Bila dia kahwin. Betul? Betul. Simpan eh? Simpan buat kenangan. So, macam mana kualiti kain? Okay. Kain bagus. Boleh. Tapi dah tak ada saiz kan? Tak ada saiz. Sebab tu besar. Design okey tak? Design bagus. Ada... Ya. Bagus lah. Katin baju aku rasa tu lah. Boleh lah. Oversize eh? Oversize. Pusing kan? Macam ni? Baik, Aisyah. Baik tu. Alright. Thank you. Okay. Ada apa lagi nak cakap? Tak ada apa-apa dah. Nak cakap, Mama masuk konten. Siapa? Boleh kenal lah muka kau? Boleh. Bukan emas kot. Aduh, boleh.
So, macam mana baju okey tak? Oi, so far yang saya boleh cakap lah dengan cutting size baju ni kan. Kain pun sedap sedagak ah. Memang kayangan dia size ah. And dia punya design pun kata kira ngam ke ah. Ni kalau pakai pergi mana ni sejuk ni baju ni. Tak tipu punya ah. Baik ah. Memang terbaik ah baju ni. So, kualiti baju okey, alright, cantik. Alright ah. Kalau saya rating ah 10 per 10 ah, tak tipu punya. TV baik ah. Eh? Ah, memang terbaik lah baju. Asyik. Asyik. No more cry and laugh now. Cuba bang, tengok. Boleh menang, nak boleh menang baju? Boleh ke bang? Boleh. Mulut senyum ya. Bang, apa ni bang? Ha bang. Bang, apa ni? Boleh tak boleh? Siapa cakap boleh ni? Bismillah bang, bismillah, bismillah bang. Mulut senyum. Wahai. Tengok eh, tengok pakai lah, pakai tengok. Sini lagi. Pakai lah bang. Biar je. Dia memang pakai sini. Kau dah pakai baju aku, kau nak pakai macam ni. Ah, baru hihop. Baru dia macam hihop. Dah, sudah. Tak apa ni? Kali paper ni eh? Kicap eh? Daging dinong special. Hey, siapa pun ada order daging dinong special? Daging dinong special tu! Tak ada. Aku makan. Berada-ada depan kita ni semua dah geram. Dah pada petang kat tu kan. Tak maaf, minta maaf eh. Daging special 2 dah makan 2. Yang ni kawin special dengan daging double special. Ini mana? Limit 5 eh, limit 5 eh, limit 5 saja. Ngam, ada lagi? Ada. Apa yang aku nak kena jerit ni? Kau bagi tahu je aku. Suara aku dah macam pakai mikrofon lah. Tak nampak orang depan ni. Kau tak stress ke? Tak apa. Muka geram brother ni eh. Orang dah lambat eh. Dia pukul 6 lah. Oh, nak solat maghrib lagi. Siapa nak solat maghrib boleh solat dulu kat mana? Surau. Ah, surau belakang dulu eh. Ah, siapa yang belum solat maghrib dulu boleh solat. Nampak? Iklan. Walaupun pakai seluar pendek, kita kena ingat eh. Nampak tak? Nanti kan kita kena tanya, asal kau bagi burger free? And waktu-waktu maghrib lah tu, dah orang tinggal solat. Aku dah pesan, ah, siapa tak tinggal solat aku tak tahu. Ah. Betul tak bang? Bang! Ah. Alright guys, so sampai sini je lah geng. Aku rasa daripada pukul 6 sampai 8.30 bawah sekarang. 8.30? 8.30. Tak berhenti-berhenti orang ambil burger guys. Kat Syaklam ni mantap guys. Ah. So boy, thank you boy eh. Kau okay, tolong. No problem. Amanah, aku amanahkan kau sampai habis. Kita buat burger ni sampai habis. InsyaAllah. InsyaAllah. Semoga eh? Tim Fatah dimurahkan rezeki. InsyaAllah, amin. So guys, amin. Kalau korang nak apa aku nak buat lepas ni, korang komen kat bawah. Aku akan cuba tunaikan. Bang, bewek kencing. Nasi datang eh, makan burger eh. Okey, abang nak burger apa? Okey, kalau boleh semua menu saya nak. Janganlah kau semua. Kesianlah orang belakang. Kita ada limit kita seorang 5 je. Kata review. Bukan review. Dia bukan review. Oh, saya kena beli? Tak. Habis tu? Order nak apa? Order, okey. Saya nak dia cakap yang paling A dekat sini kambing. Okey, orang kambing dah. Okay. Macam mana? Sedap? Sedap tu. Macam mana kau tahu sedap? Bau dia. Thank you yang datang eh. Ambil eh. InsyaAllah. Eh, kau pergi tu tak datang?
tu lah. Yeah. Yeah.